Hari ini kita akan belajar eja dan baca perkataan vokal berganding. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Terima kasih. K E L D A I. K E L kel, D A I dai. Keldai. P E T A I. P E per, T A I tai. Petai. T U P A I. T U tu, P A I pai. Tupai. K E R B A U. K E R ker, B A U bau. Kerbau. P U L A U. P U pu, L A U lau. Pulau. P I S A U. P I P S A U sau. Pisau. T E M B I K A I. T E M term. B I B K A I kai. Tembikai. G E R A I. G E G R A I rai. Gerai. M U R A I. M U mu, R A I rai. Murai. D A W A I. D A da, W A I y. Dawai. M I S A I. M I mi, S A I sai. Misai. L I M A U. L I li, M A U mau. Limau. W A U. W A U wow. A N G P A U. A N G ang, P A U pau. Ang pau. Z A I T U N. Z A I zai, T U N tun. Zaitun. C A B A I. C A cha, B A I bai. Cabai. G U L A I. G U gu, L A I lai. Gulai. S U R A U. S U su, R A U rau. Surau. H I J A U. H I he, J A U jau. Hijau. A I S K R I M. A I S ice. K R I M cream. Ice cream. B I O L A. B I O bio. L A la biola. S U A R A. S U A swa. R A ra suara. Sekian sahaja untuk kali ini. Cikgu harap kamu dapat manfaat daripada ilmu yang kamu pelajari. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Terima kasih. Sekian.
Jumpa lagi.